Hello nak, assalamualaikum nama tu. Eh, body. Body dia, hello nak, assalamualaikum. Selamat datang ke channel. Okay, ini kita bermain Dude Teenage Wars. Ya, yeah. Kepada yang belum subscribe, nak tengok gini, dia ada channel, YouTube channel, Twitter, Instagram. Kita akan main, kita tengok setting ya. Okay, kita pakai. Okay. Kita boleh tu cepat berusaha kita main. Okay, kita ada 4 kereta je. Wish dengan satu akan datang. Tapi aku tahu ni macam GTA 5 tapi lebih teruk. Nampak yang satu lagi wish. Dan aku nak keluar pergi ke station ni. Oh, it's the boy. Okay, isinya objektifnya macam tu. Macam dunia sebenar. Okay. Oh, nampak tampak. Oh, yeah. Ni rumah kita. Oh, kita ada duit. Okay. Okay. Oh. Nampak. Okay, kita save. Oh, abu. Okay. Oh, rumah kita dapat satu dulu. So, kita ada. Okay. Kita buat. Mat. Oh, dia agak besar sikit. Sekarang. Kita nak buat. Kita buat. Kedai ni. Okay, kita pergi kedai ni. Oh, yeah. Oh. Nah, tengah. Nak salam. Kabuk sangat. Come on, man. Why are you running? Come on.
Kita nak try. Ooh. Dah ada slow motion lah. Ha? Rambut. Rambut. Rambut pelik. Cuba tukar gaya sikit. Hello. Rambut pelik. Oh yeah. Itu pun restart. Oh, kena mainan toys. Okay. Give your money. What? Oh yeah. Hey. Okay, kita lompat dah. Oh, kita dapat bintang, satu bintang. Hello. Mandi. Hey, kiraj. Apa pula? Dare you? What? Oh, okay. Kawan aku. Eh, tepi lah. Cuci minyak mana? Politician. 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 Cara balik. Jangan.
Oh, mabuk. Hai bro, besar sangat. Okey. Politisi mana? Ya, kita lah ke sini.